kalau dah namanya wow. Otai oh, <laughs> 8:45 pagi live nyanya saya langsung kita akan uh, lebih berbincang dengan AMI UK sebentar lagi dalam Selamat pagi Malaysia. Uh, kalau tadi uh, Terence kongsikan di muka hadapan Akbar Cosmo tentang mm. banyaknya penipuan internet yang berlaku, oh. yang berlaku sekarang dan pentingnya untuk penjagaan dan perlindungan uh, data peribadi. Mm. Jadi ini satu topik yang perlu kita kongsikan untuk uh, dengan para penonton semua pagi ini. Ya dan uh, satu ketika dulu mungkin Email ataupun alamat email tidak dianggap sebagai data pribadi, uh -huh. uh, Kerana ia lebih kepada perkongsian dan email ni merupakan uh, alamat kedua kita ataupun alamat yang tidak penting. Tapi sekarang ini apabila kita kongsikan email itu, uh, ia menjadi suatu yang uh, penting kepada kita kerana itulah uh, medium komunikasi utama kita pada ketika ini. Uh -huh. Dan apabila email kita diceroboh dengan pelbagai spam, <laughs> uh -huh. tiba-tiba dapat pelampuan ada yang berkata kekasih lama ada yang kata nak putra dari Nigeria putera, putera dari Nigeria, Nigeria nak bagi sebenarnya. 20 juta bilion apa juta pound dan sebagainya tapi ini sebenarnya satu yang perlu kita sentiasa ingatkan kepada hmm. para penonton dan pagi ini sebenarnya kita berbincang dengan Encik Mas Balik Muhammad yang merupakan ketua pengarah Jabatan Perlindungan Data Peribadi uh, dari yang uh, juga merupakan Pesuruh jaya perlindungan data uh, peribadi Malaysia terima kasih yes, uh, Encik Mas Malik sekarang uh, tadi dalam apa akhbar pagi ini pun sering ingatkan kepada para apa, rakyat Malaysia pentingnya perlindungan data peribadi ini. Setakat ini situasinya bagaimana Cik Mas Malik? Uh, terima kasih uh, ATM, kerana sudi menjemput uh, saya untuk menjelaskan sebahagian sikit tentang uh, kemajuan tentang uh, akta perlindungan data peribadi atau lebih dikenali dengan PDPA yeah. ataupun uh, bagi klas, orang ramai dia lebih suka dipanggil akta 709 uh -huh, yeah. Yeah. jadi sebagaimana yang kita tahu bahawa dalam dunia ini ada lebih kurang 103 buah negara telah pun mempunyai perundangan khusus dalam perlindungan data peribadi dan uh, Malaysia antara yang terawal di ASEAN ya uh -huh. yang telah pun memperkenalkan akta perlindungan data, data peribadi jadi seperti mana kita tahu bahawa akta ini telah pun kita kuatkuasakan pada 15 November 2013 mm uh -huh. dan uh, di peringkat saya sekarang ni kita lagi giat untuk mendaftarkan ya ada 11 golongan pengguna mm uh -huh. yang telah pun uh, kita kenal pasti ya yang mempunyai uh, bilangan pengguna yang agak ramai hmm. ya dan uh, mereka ni telah pun uh, kita daftarkan dan uh, walaupun saya ing suka ingin ingatkan uh, di luar sana mana-mana pengguna data ya yang menggunakan data ya yang memproses data yang menyimpan data ya bagi maksud commercial transaction yeah. ya eh transaksi komersial perlu akur kepada akta kita jadi banyak daripada anggapan uh, negatif berlaku di luar sana mengatakan kalau saya tak mendaftar saya terlepas daripada PDPA uh -huh. which is wrong uh -huh. ya yeah? itu anggapan yang begitu salah jadi ingin saya tegaskan di sini bahawa uh, pendaftaran untuk golongan-golongan tertentu dalam uh, pengguna data ini akan dibuat secara berperingkat-peringkat dan sekarang kita dah ada 11 golongan uh -huh. dan uh, mungkin saya boleh uh, akan jelaskan sebanyak tentang 11 golongan ini dan uh, dalam masa yang sama juga di peringkat saya kita terus memujuk ya, bagi mereka yang masih lagi belum uh, mendaftar, uh -huh. Agar terus mendaftar di, dengan uh, persuajaian data pribadi lah. Uh -huh. uh, mungkin kita boleh ambil selangkah ke belakang untuk membincangkan apakah sebenarnya data pribadi ini? Uh, adakah email yeah, diklasifikasikan yeah. sebagai? Itu satu soalan pribadi. yang baik uh, Kalau cara kasarnya lah, secara eh, umumnya, maklumat pribadi ni atau data pribadi ini merupakan apa-apa maklumat yang kita ka boleh kaitkan dengan seseorang. Misal kata nama hmm. ya, Nama saja tidak cukup mencukupi Untuk mengaitkan dengan identiti seseorang uh -huh. Misal kata Ibrahim bin Ali Mungkin ada beribu-ribu Ibrahim bin Ali uh -huh. Tetapi apabila Ibrahim bin Ali Kita kaitkan dengan nombor IC-nya yeah. hmm. Itu juga Itu adalah merupakan data peribadi uh -huh. Apalagi kalau kita kaitkan dengan emailnya hmm. Uh -huh. Dan kita kaitkan nombor, nombor telefon dan sebagainya uh -huh. Jadi itulah nombor uh, dipanggil uh, data-data yang dikaitkan dengan seseorang mm -hmm. ya tak kira sekarang ya uh -huh. even uh, DNA ya yeah? yeah. dan sebagainya lah mm -hmm. itu merupakan maklumat-maklumat -mak peribadilah mhm mm um cikmas malik kadang-kadang ada juga pihak bank yang cuba telefon kita yeah, yeah. Aa, tanya ni sekian-sekian ke nombor IC hujung berapa bukan ke sepatutnya mereka yang telefon kita mereka tahu jadi sebagai seorang pengguna bagaimana aa, adakah kita perlu memberi hujung Bada IC pada saya sebagai pengguna tuan-tuan tidak perlu melayani ya mm -hmm. tidak perlu melayan semua panggilan ini mm -hmm. sebab saya kuatiri panggilan-panggilan ini bukan datang daripada pihak berkuasa bank mm -hmm. ya mm -hmm. datang daripada pihak yang ...ingin mengambil kesempatan untuk mengambil uh, maklumat peribadi tuan-tuan... Ya. ...untuk masuk-masuk tertentu. Ya. Sebab uh, lazimnya, kata pihak bank, ya, apabila kita ingin membuka akaun bank... ...kita telah membuat pengisytiharan kepada pihak bank mengatakan... ...memang bank ada kewajaran untuk menggunakan maklumat-maklumat kita... ...untuk membuat transaksi-transaksi tertentu. Dan tuan-tuan selaku uh, data subjek, dalam kata ini pelanggan bank... Uh -huh setuju ya untuk membenarkan pihak bank untuk menggunakan maklumat-maklumat peribadi tuan-tuan untuk tujuan-tujuan tertentu dalam transaksi bank ya. Jadi maklumat-maklumat uh, itu sebenarnya dah ada di bank. Jadi kewajaran lagi pihak bank untuk mendapatkan maklumat. Tanya balik. Tanya balik pada pihak tuan tuan Mhm. Lah. Uh -huh. Jadi dalam hal begini saya saya cadangkan supaya Uh, pengguna tidak perlu melayani lah ya. Mm -hmm. Yang kata lain just switch off that, the, phone. <laughs> Okey. Baik, uh, kita masuk ke sebelah golongan tadi. Ya. Yeah, yeah. Kalau uh, sebelah golongan yang di uh, katakan tadi terlindung di bawah uh, akta 709 ni. Kalau uh, ini merupakan perintah menteri ya, mm -hmm. yang mana saya selaku pesuruh jaya telah pun uh, mencadangkan ya kepada pihak menteri kepada sebelas golongan ini ya mm -hmm. Misal kata komunikasi ya kita tahu bahawa di Malaysia terdapat lebih kurang 42 juta pengguna telefon. Mm -hmm. Bila saya sebut komunikasi ni termasuk uh, Astro, termasuk pengguna seluler, mm -hmm. pengguna internet yeah. ya, pengguna talian tetap dan sebagainya. Mm -hmm. Kemudian bank dan kewangan. Mm -hmm. Kemudian kita ada insurance. Mm -hmm. Kemudian kita ada kesihatan ya, klinik-klinik dan sebagainya. Kita juga ada pelancongan hospitality yang mana hotel dan sebagainya. Mm -hmm. Kita juga ada pengangkutan ya. Uh, MAS, eh, Asia uh -huh. dan sebagainya Pendidikan ya, yeah, uh, yang yang jurus kepada IPTS, sekolah-sekolah swasta Yang menyimpan banyak maklumat-maklumat uh, pelajar dan sebagainya uh -huh. Dan -hmm. langsung, direct selling Ini yeah. juga ya, yeah, yang yang juga kita telah masukkan dalam kategori 11 tadi Perkhidmatan, perkhidmatan ni ada banyak Legal services, kita ada architecture, uh -huh. kita ada engineering dan sebagainya Hartanah, ya, yeah, rumah ini juga merupakan uh, sektor yang kita telah kenal pasti sektor-sektor yang banyak menyimpan maklumat ya, pengguna rakyat dan juga last sekali utility ya air elektrik dan sebagainya mm -hmm. ini yang waktu peringkat pertama ini, ini merupakan 11 kategori uh, golongan pengguna yang telah pun wajib mendaftar di bawah kita adakah ini uh, peneraju forum yang telah dilantik oleh suruhanjaya peneraju forum ni uh, dia dia kita sekarang ni tengah berbincang dengan uh, setiap uh, sektor ni mm -hmm. ya bisa kata di komunikasi baru-baru mm. ni saya telah pelantik Maxis. Mm -hmm. Eh sebab pertama kita rasakan sebelum mereka yeah. ni dilantik ni kita offer dia dulu mm. ya sebab Maxis akan berbincang dengan semua penyedia-penyedia perkhidmatan yeah. dalam masa sama juga akan bincang dengan uh, uh, regulator dia. Mm -hmm. Sebab kita satu bahawa Maxis ni merupakan antara peneraja utama ya yeah. ataupun dengan kata lain dia merupakan juga uh, pemain utama dalam mm -hmm. bidang uh, perkhidmatan selular. Yep. Jadi, uh, kita telah pun menawarkan pada Maxis dan Maxis bersetuju untuk menaruhi, uh, menyediakan kod tata amalan nanti mm -hmm. untuk tujuan uh, menyediakan satu SOP yang khusus untuk industri komunikasi. Mm -hmm. Ya, yeah. Begitu juga dengan lain-lain lah, di perbankan dan kewangan. Mm -hmm. Kita juga telah melantik Persatuan Bank-Bank Malaysia untuk mendarujui sektor perbankan dan kewangan ya insurance seperti kata kita telah juga melantik persatuan bank-bank haia eh, persatuan insurans saya. Mm -hmm. Jadi ini semua uh, saya telah pun uh, mengenal pasti ya persatuan-persatuan ataupun uh, organisasi organisasi yang yang agak dominan ya yang boleh yang boleh diketengahkan dalam merangka dan menggubal uh, kod tata amalan untuk industri masing-masing. Mhm. -masing. Mm balik kepada soal integriti juga sebenarnya amanah yeah. untuk menjaga mak maklumat tersebut. Yeah, ya saya, saya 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 selalu tegaskan kepada pengguna data sebab data ini merupakan satu komoditi. Uh -huh. Ya. Lagi banyak data yang sesatu syarikat itu ada, lagi tinggi nilai syarikat tersebut. Ya. Itu sebabnya kita selalu uh, mengingatkan supaya pengguna data ini ya, syarikat-syarikat yang banyak mengutip data, memproses data ya, yang membuat transaksi data supaya memastikan uh, mereka ini menjaga data-data pelanggan mereka dengan berhati-hati. Uh -huh. Ya. Dan mereka juga kena memaklumkan pada klien-klien mereka, ya, data-data subjek ini supaya secara mengupdatekan data-data tersebut, ya, uh -huh. memberi ruang kepada pengguna pelanggan-pelanggan uh, mereka untuk akses data-data mereka lah. Uh -huh. Jadi data-data yang ada di peringkat pengguna tadi memang merupakan data-data yang terkini. Uh -huh. Itu yang penting terkini. Ya. Uh -huh. Sebabnya data ni ada value dia. Uh -huh. ya. Jadi kalau kita pandai menggunakan data tersebut selari dengan apa keperluan tujuh prinsip dalam uh, Data Protection Act kita uh -huh. Kita dapati bahawa terdapat wujud trust kepercayaan antara pelanggan dengan pengguna data. Mhm. Uh -huh. Saya so eh, uh, tak ada panggilan panggilan asing dia uh, insurans dan sebagainya. Dia tak ada dah uh -huh. ini semua stranger lah yang buat. Uh -huh. Dan uh, kepada mereka yang rasa dat data data peribadi mereka telah dicerobohi. Okay. Uh, bagaimana untuk mereka faakkan aduan? Pertama sekali ya uh, kita kena tahu sebagai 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 pelanggan kita kena tahu di mana data-data itu kita telah benarkan untuk digunakan mm -hmm. ya sekiranya kita, pengguna ataupun pelanggan tahu mengatakan data mereka telah pun disalah guna, mm -hmm. ya pertama sekali boleh terus report kepada pihak saya mm -hmm. ataupun report kepada pengguna data mm -hmm. misal kata didapati bahawa maklumat peribadi dia dalam komersial transaksi bank Setelahpun diceroboh, contohnya, mm. dia kena mengadu dengan pihak bank tersebut. ya. Mm -hmm. Dan sekiranya perkara ini tak dapat diselesaikan, perkara ini bolehlah diadu kepada pihak Keputusan Jaya. Mm -hmm. mm. Baik, uh, terima kasih. Kita ucapkan kepada Encik Mas Malik mungkin peringatan terakhir kepada pengguna data dan juga kepada pemilik data. Okey. Kepada empunya data, ya, yeah, dalam, dalam konteks kita dipanggil data subjek, mm -hmm. Pertama sekali tuan-tuan kena pastikan ya tuan-tuan tahu di mana tuan-tuan telah pun uh, benarkan data-data ini digunakan ya dan uh, kedua pastikan maklumat-maklumat yang tuan-tuan ada ini telah pun dikemaskinin kan dan yang pentingnya pengguna-pengguna data tersebut hmm. ya pastikan maklumat-maklumat pelanggan tuan-tuan ya dijaga dengan baik ya selari dengan keperluan perundangan mm -hmm. apa yang termaktub di bawah undang kita lah mm -hmm. jadi dengan cara itu apabila kedua-dua pihak ini ya data subjek dan juga pengguna data tahu peranan masing-masing mm -hmm. saya yakin ya akan wujud satu suasana harmoni ya yang boleh lagi meningkatkan uh, kepercayaan mm -hmm. ya dan juga perdagangan antara pelanggan dan juga pengguna data. Baik, terima, kasih terima kasih Encik Mas Malik Muhammad ya, dan kita Ahmad. harapkan uh, itu juga kita terus kongsikan dengan anda pentingnya perlindungan data peribadi kita. Kita uh, beralih ke Semasa Sembilan buat seketika. sekembalinya nanti uh, kita akan berbicara dengan Amir Rukies. Jadi uh -huh. teruskan bersama kami dalam Sekarang Pagi Malaysia.